Like, <applause> <applause> وذكر الله في ايام معدودات الله dalam hari-hari yang tertentu bilangannya. Zikir ini yang dimaksudkan sebagai mengingati Allah ini, ini merujuk kepada beberapa perbuatan dalam haji seperti talbiyah, seperti kalimah La ilaha illallah yang dibacakan di atas Jabal Safa dan juga Marwah yang mana dibacakan secara penuh La ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazam al ahzab wahdah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli qadir dan kemudian ada juga beberapa bacaan-bacaan lain seperti mana ketika mana memulakan tawaf dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar ataupun Allahu akbar so ini adalah di zikir-zikir khusus yang dibacakan dalam hari-hari tertentu sepanjang pelaksanaan haji dan umrah faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayh siapa yang nak bersegera yakni nak siapkan cepat hajinya untuk dia lakukan lontaran jamrah itu pada hari ke-11 dan 12 sahaja yakni daripada Dhul Hijjah saya dah ceritakan bagaimana pelaksanaan haji ini bermula daripada uh, hari Tarwiyah 8 Dhul Hijjah kemudian masuk ke, ke Arafah dan kemudian berwukuf pada 9 Dhul Hijjah kemudian berwukuf dan kemudian pada waktu tergelincirnya matahari maghrib Maka bergeraklah manusia menuju ke Muzdalifah dan mabit di Muzdalifah. Kemudian mabit di Muzdalifah selama separuh malam dan kemudian bergerak dan berada di Mina untuk hari Nahar ataupun hari Jamrah ataupun hari Aqabah ataupun hari apapun harinya yang popular di Malaysia adalah hari Raya Aidiladha yang mana pada hari itu ada sebahagian jemaah yang melakukan sembelihan dulu ada yang bertawaf tawaf ifadah tawaf haji ada pula yang melontar dulu maka siapa yang menyempurnakan salah satu daripada tiga ini dia boleh bertahlul awal. Dia baru tahlul yang pertama dan dia tak lepas lagi tahlul yang kedua melainkan dia sempurnakan tahlul yang kedua itu dengan melakukan lontaran sama ada hari ke-11 dan 12 ataupun hari ke-11, 12 dan 13. Ada dua ada dua pilihan. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat ini. Waman ta'jalla fi yawmayn fala ithma alayh siapa yang nak segerakan hajinya untuk siapkan pada 11 dan 12 saja maka tidak menjadi dosa baginya waman ta'akhkhara fala ithma alayh dan siapa pula yang nak tangguhkan sampai berada di Mina itu untuk melontar sampai 13 Zulhijjah maka tidaklah menjadi dosa bagi dia tuan-tuan ayat ini penting untuk kita faham dalam konteks ibadah yang agama kita tetapkan bila Allah Subhanahu wa taala tidak menyebutkan tentang dosa ataupun kelebihan ataupun kekurangan maka sebenarnya melakukan 12 dan 13 itu di sisi sah dan fadilatnya sama. Ya kita boleh katakan tentunya 13 lebih daripada 12 dari sudut pahala. Tapi itu bukanlah cara untuk kita membandingkan dua ibadah yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan secara mutlak melalui Al-Quran dan juga hadis. Adakah kita nak katakan salat empat rakaat pada waktu zuhur itu lebih baik daripada hanya dua rakaat ketika subuh? Tentu sekali tidak. Kerana itulah di ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi subuh itu dua rakaat, bagi zuhur itu empat rakaat. Begitu juga pula maghrib tiga rakaat Dan begitu juga dalam ayat ini Bila Allah subhanahu wa ta'ala Keluarkan ketetapan dalam dua keadaan Maka buat dua hari Sebelas dan dua belas Melontar yang kes, hari ke sepuluh tu melontar satu saja Iaitu Jamratul Aqabah Tapi melontar tiga jamrah ini berlaku pada Sebelas Zulijjah, dua belas Dan tiga belas Sekiranya seseorang itu melakukan pada sebelas dan dua belas Jamrahnya, lontaran jamrahnya Maka itu tidaklah menjadikan diri itu Lebih Caukia daripada yang melakukan tiga. Ah ha, ni ada bahasa-bahasa pula kata, ah, travel tu buat dua je. Kita ajar jemaah kita buat tiga. Tuan-tuan, that is not the way untuk kita faham benda ni. Buat dua hari saja pun tidak menjadi dosa. Tidak pula Allah kata dia lebih bagus. Begitu juga dengan tiga tidaklah Allah Subhanahu Taala kata ni mandai mandai melampau-lampau tidak juga Allah Subhanahu Taala kata bagus. Maksudnya boleh buat dua-dua. Perbuatan-perbuatan ini saya dah sebutkan berkenaan dengan manasik. Manasik itu adalah perbuatan-perbuatan. Dan perbuatan-perbuatan ini tidak menjamin dari sudut berapa jumlah pahala yang dikumpulkan. Tetapi ianya ada satu kalimah yang lebih besar daripada itu. Iaitu mabrur. Yang kata Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Mabrur itu adalah dua perkara. Ikhlas. Dia buat kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang kedua mutaba'atul rasul. Men menepati apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam liman ittaqa dan Allah Subhanahu wa taala tutup pilihan ini dengan menyebutkan liman ittaqa bagi siapa yang bertakwa dia buat tiga sekalipun pun tapi dia tidak bertakwa dia tidak melakukan kerana takutkan Allah kita dah baca hadis tadi dalam awal awalan kelas tadi kita baca tentang hadis di mana satu orang yang dia itu melaungkan azan dan dia mendirikan salat kerana takutkan Allah sehingga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan qad ghafartu li abdi aku telah mengampunkan semua dosa-dosa hamba ku ini wa adkhaltuhul jannah dan aku memasukkan dia ke dalam syurga kita lihat bagaimana Uwais Al-Qarni Uwais Al-Qarni adalah satu orang yang kita tidak lihat dalam mana-mana pentas peperangan tidak lihat dalam mana-mana pentas hijrah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pula beliau itu adalah orang-orang yang diseksa kerana mempertahankan agama Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah bertemu dengan beliau menganjurkan kepada para sahabat radhiyallahu anhu majma'in sekiranya kalian bertemu dengan dia mintalah doa dari dia apa hebatnya dia yang kita jelas dan kita pasti beliau adalah orang yang bertahan di tempatnya untuk berbuat baik kepada ibunya sehingga dia apa berlatih untuk menggendong kambing naik dan turun gunung bila ditanyakan kepadanya, dia kata dia nak mencuba bagaimana untuk mendapatkan kekuatan untuk membawa ibunya datang ke Makkah mengerjakan tawaf. Dahsyatnya Uwais al-Qarni. Dia tidak melakukan hal-hal yang besar seperti mana sahabat-sahabat yang lain. Tapi bagaimana perlakuan? Amalan dia itu adalah kerana keredaan Allah SWT. وَتَكُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ Bertakwalah kepada Allah. Allah sebut banyak kali eh. Daripada liman ittaqa kepada mereka yang bertakwa. Wattakullah dan bertakwalah kalian kepada Allah. Takutlah kalian kepada Allah. Buat semua ni kerana ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'lamu dan ketahuilah kalian annakum ilaihi tuhsyarun. Bahawasanya kalian akan dikumpulkan di hadapannya, yakni di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahawa mabrur itu tidak terletak kepada mana-mana individu untuk menilainya. Mabrur itu bukanlah terletak kepada mana-mana pakej yang dinamakan sebagai pakej haji mabrur. Tidak. Tetapi ianya adalah sesuatu yang akan dinilai di hadapan Allah Azza wa Jal. Akan dibawakan semua amalan ini dan dibentangkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Profesor Hamka rahimahullah ta'ala. Seseorang yang beribadah itu, dia tidak akan mendapatkan ibadahnya. Sehinggalah dia mati dalam keadaan dia tidak riak, takabur dan sum'ah dengan ibadahnya. Kita beribadah dengan hebat, dahsyat, power ibadah kita. Ikhlas. Kita mutaba'atul Rasul. Kita mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun sebelum kita mati, kita sempat untuk mengungkit-ungkit baiknya kita. Kita sempat untuk mengungkit-ungkit betapa banyaknya pahala puasa kita yang mana ianya semua akan menjadi satu kerugian sia-sia dengan apa yang kita usahakan walia'ud billah kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala abu ulaka alayya wa abu u.